So ada esko Pahang, jadi nak sampaikan hajat untuk Islam. Izul Ayub ni pakai wajibi Pahang. So nanti 2014 ni baru kita lebarkan dekat perayaan baru. So dia kena sign beberapa dokumen dan esko Pahang ni kita lantik abang yang tangkap kamera. Waduh. Esko kualifis. Pelantikan yang virtual antara daerah Pahang tanpa pemilihan ahli.